Okay, hello my friend. Video ni ada giveaway. Kut, tak tahu sebab 5 minit tak tahu. Kalau ada giveaway nanti aku announce dekat Discord. So kalau tak ada giveaway aku senyap kan. Okay, pergi komen keyword dengan IGN kalau ada. Kita tengok kat Discord. Mana tahu GM bagi pula kan giveaway video ni, sebab video ni 5 minit eh. Minimum requirement dia 8 ke 10 minit. Okay, kita try luck lah. Kita try luck. Okay, bye bye. Boleh tahan dia kita. Jumpa Fira pula. Oh yo, Insalman. Saya pernah nama. Flag dropped. Fire in the hole. Flag. Aduh eh. Ada yang berkenan, flag. Siapa tu ke saman ni? Headshot. Tak ada gila tempo dia. Flag captured. Flag taken. Wei, pergi tu, pergi tu, pergi tu. Baik, aku lah. Kau tak aku. Baik. Dah, kata. Flag successfully captured. Double kill. Ya Allah, weh sumpah lah kisaman siapa tu. Aku asyik matikan dia. Flag eh? Aku buta. Ya Allah, sumpah lah. Sambung. Alah dia budak. Siapa kau? Pin. Satu lagi. Pin, pin. Alah, ada merah lagi. Terus main gila noob. Mana ada terus main gila noob korang ni macam-macam eh. Dia okey je lah. Tak baik tau, proceed. Body, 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 body. Aku bunuh lah, aku bunuh banyak ni. Weh, lupa lah. Ni sama ni siapa tu? Black 2 ke? Tung. Body! Flag return. Tengah eh. Cover, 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 flag, cover lagi. Okay. Cover lagi, cover lagi. Cover, cover, cover. Thank you guys. Padu dulu. Tak habis-habis kan, padu dulu ni kan. Allah.
tak padu. Lag. Tengah. Dah dah. Body min, body min, belakang. Nice. Flag captured. Kanan dua eh. Sekejap. Jaga bujap. Cover mah, cover mah kanan. Okay, okay. Okay. Tak ambil jalan eh, babi. Min. Min. Bye, Min. Flag returned. Flag successfully captured. Asyik, asyik. Ya, yeah. Saya main cawak lah, asyik-asyik. Aduh, gila, dua king summon ni. Team victorious. Aku lah. Tembak.